Hi, cô LP, em giờ là cô P. Quang E, chỉ dành từ đề đoàn lao ạ. E, cô E, mới lấy lụt ra. E, ha, em chỉ dành cả nghệ thống mua. Hi! Episode 1, Hanum Senki, Hanum Chala, Bahagian 1. Bulan no hujan. Atas ni, kenalah telah pelik dengan kawan-kawan, tak upi? Oh tak si. Mereka kena pelik. Mereka dah oh, akan keluar bertidur. Teman buang masa, jenguk ni gaya. Badi, kakak eh. Asyik tidur. Bukan bermanai pun. Saya tak nak buat mereka anai. Tidak, mak. Betul. Tahu mereka. Hai, pidan mak hujan agak sadi. Kori natang. Lejuk. Ish, medao, pubat sidun. Hujan dun kan, rahmat. Lo patut bersyukur, bukan apa pasal. Hah? Rahmat tu nono itu? Rahmat dun, perkara awak da'o, awak bik Tuhan. Akah mi be hujan, tumbuh-tumbuhan, binatang semua matai. Akah hanum sungai muang, kan pun matai. Lo manusia eh pun, perlu tanganum. Akah mi be anum, kubah batin. Sakit, say? Sudah. Bak tu anum pahit. Betul? Yuklah, anum pahit tu nari kemanaan. Ha, tenggan. Ih, buai kasur lah. Anum pahit ni, say, nari kemanaan. Oh, tapi po, hujan deras-deras meh. Anum ayam, basun banjir. Ha, boleh. Ha, wak no, wak boleh. Kena telah pelik anum. Pelik salah eh. Eh, jauh mak. Yang kau vegan. Banjir dun, rahmat Tuhan jak kai po. Yo, Tuhan buat menak telom ningat. Atas telom nak lebuk, telom mesti nak parit. Supaya anum dun kena mulik ke sungai. Basun, nak lagi bersampah wang sungai. Hah, pesang idun lah sebab tu banjir. Ha, dah siap. Umi datang lah kau eh. Kasih daun ya, Din. Hei, Upi. Anum dah ayam, ha? Ju, sampai luar. Jom. Ha. Laju, Upi. Ha. Ini hatang dua eh. Ha, makan udik dun. Heh, buat tutup belawang. Hatang. Nak ke Japau. Hujan deras pun. Laju. Ha, sengil ubi. Alah, kak. Tidak eh, buat pelik salah eh. Yang tajak jidun lah. Anum dun dah nabik dengan tajak. Betul. Bajak eh, saya bahaya. Akan jatuh lah. Kau babasan. Dua hari undang lah kutut. Minta tu orang lagi dun. Ha? Kak saya nuan. Betul. Ish, mumuk gila jatuh. Kau buat kemajian kerja rumah eh. Tapi, kau tahu kau bagai apa pelik. Ha? Kau bagai. Ha. Boleh. Ha? Buat no, orang boleh. Ha, nak asup. Oh,
Ko eh Catherine George, ketua lanun wang kalah hayang eh. Dua telur, haso menari, igi putri nurul kemari. Okey Catherine. Ha, pergi, igi laju. Yuklah ikan payung. Ha, laju. Lepas gigit cok. Kedep, makau jauh. Culak dun, culak idun. Ha, ubam eh, ubat tempo. Jangan kita kata karun dun. Kami tahu, kami tahu. Oh, yeah. Ah, kang jauh me tahu. Aku jauh dah tahu, dah masuk kang mau mah. Dua kilo ikan tu pusing. Nak pemuda jauh jiting. Mana tak pemuda mah? Alawak, cetan.